Nama saya Emma, baby Sofia, umur 3 bulan. Alah, batuk, berkahak sesema dan juga ruam. Batuk, berkahak sesema memang risau, susah dekat sebab baby kan, dia tak ada ubat apa semua. Terpaksa mencari, inisiatif lain lah. Sebelum pakai tu berasa tak yakin lah sangat sebab hanya kering kan kita kata. Tapi bila dah pakai tu tengok sesuai dengan baby tu, teruskan lagi pakai sampai sekarang. Baby batuk semua tu dah hilang. Dia muntah, dia keluar melalui muntah lah. Kahak-kahak dia semua keluar. Paling best dia sejuk. Lepas tu bau dia sangat wangi. Tak melekit. Eloklah untuk guna untuk baby sebab memang sangat-sangat menjadilah sebab ia tak merosakkan kulit baby apa. Saya pun cuba pakai sendiri kat muka, memang sangat-sangat sedap lah, sejuk.